رسول الله. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Mukhtasar Sahih Bukhari, muka surat 22. Qala Imam Bukhari rahimahullah nafa'ani bi ulumi fi darain amin Allahumma amin. Amin. Bab ziyadat al-iman wa nuqsani. Tinggi bab ke-30, tinggi rendahnya iman. An Anas radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah wa fi qalbihi waznu sha'iratin min khair wa yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah wa fi qalbihi waznu qurratin min khair wa yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah wa fi qalbihi waznu dharratin min khair. Diriwayatkan dari Anas radhiyallahu anhu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, siapapun yang berikrar tidak ada Tuhan selain Allah, tidak ada sesuatu pun yang patut disembah selain Allah Subhanahu wa taala, dan di dalam hatinya terdapat iman, meskipun sebesar benih gandum akan dikeluarkan dari neraka. Siapapun yang berikrar tidak ada Tuhan selain Allah, yang tidak ada sesuatu pun yang patut disembah selain Allah Subhanahu wa taala, dan di dalam hatinya terdapat iman, meskipun sebesar bulir padi akan dikeluarkan dari neraka. Siapapun yang mengucapkan tidak ada Tuhan selain Allah, yang tidak ada sesuatu pun yang patut disembah selain Allah Subhanahu wa taala, dan di dalam hatinya terdapat iman, meskipun sebesar atom akan dikeluarkan dari neraka. An Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anna rajulan min al-yahudi qala lahu ya amiral mu'minin ayatun fi kitabikum taqra'unaha law 'alaina ma'syara al-yahudi nazalat لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. قال أي آية هي؟ قال اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. قال عمر قد عرفنا ذلك اليوم والمكان الذي نزلت فيه على النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهو قائم بعرفة يوم الجمعة. Diriwayatkan dari Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, pada suatu hari seorang Yahudi berkata kepadaku, wahai pemimpin orang-orang beriman, ada sebuah ayat di dalam kitab suci anda yang dibaca oleh anda semua umat Muslim, dan ayat itu diwahyukan kepada kami, nescaya kami akan menjadikan hari diturunkannya ayat itu sebagai hari Aid. Umar radhiyallahu anhu bertanya, ayat yang mana? Orang Yahudi itu menjawab, hari ini telah kusempurnakan agamamu bagimu, dan telah kucukupkan nikmatku bagimu, dan telah kupilih Islam bagimu sebagai agama. Surah Al-Ma'idah ayat 3. Umar radhiyallahu anhu menjawab, kami tahu kapan dan di mana ayat ini diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu hari Jumaat, dan pada waktu itu Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di Arafah tengah melaksanakan ibadah haji. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf'a wa al-intifa' wa al-ifada wa al-istifada wa al-hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa ad-dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Al-Imam Al-Bukhari meletakkan bab bertambahnya iman dan berkurangnya al-iman. Al-imanu yazidu wa yanqus. Baginda Rasulullah bersabda, iman itu boleh bertambah dan boleh berkurang. Bertambah dengan ketaatan dan berkurang dengan bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan saya pernah berbahaskan berkenaan dengan al-iman itu sendiri, bila mana dilabelkan kepada makhluk yang berbeza, maka status iman pun itu akan berbeza. Di situ ada iman yang semakin bertambah dan tak pernah berkurang. Di situ ada iman yang tidak bertambah dan tidak berkurang. Di situ ada iman yang bertambah dan boleh berkurang. Adapun iman yang sentiasa bertambah dan tak pernah berkurang,
adalah iman para anbiya dan para rasul. Iman mereka sentiasa bertambah. Mukasyafat mereka semakin bertambah. Musyahadat mereka semakin bertambah. Oleh karena yang demikian, Sayyidina Ibrahim alaihi salam ketika bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala, "Kaifa tuhyil mauta?" Bagaimana engkau menghidupkan makhluk yang mati? Nabi Ibrahim bertanya kepada Allah, "Kaifa tuhyil mauta?" Bagaimana engkau menghidupkan makhluk yang dimatikan? Allah menjawab, "Awalam tu'min?" Adakah kamu tak percaya? Adakah kamu tak beriman, wahai Ibrahim? Soalan ini datang daripada Allah Subhanahu wa taala, bukan soalan istifham. Bukan soalan ingin tahu jawaban. Seseorang yang bertanya, bila mana orang bertanya kepada orang lain karena tak tahu jawaban, maka orang itu ada kekurangan dalam pengetahuan. Tetapi ini tidak mungkin berlaku kepada Allah Subhanahu wa taala yang bertanya kepada Nabi Ibrahim karena tidak tahu akan keimanan Nabi Ibrahim. Tidak mungkin berlaku perkara demikian kepada Allah. Lalu apa maksud daripada firman Allah Subhanahu wa taala, "Awalam tu'min?" Tidakkah kamu beriman? Bayar batariyah ta'ban. Allah Subhanahu wa taala bertanya, "Tidakkah kamu beriman?" Nabi Ibrahim menjawab, "Bala, walakin liyatma'inna qalbi." Saya beriman. Artinya apa saya beriman? Iman saya tentang bagaimana engkau menghidupkan orang mati kami percaya pada dasarnya. Yakni tapi kaifiyah itu yang ditanya oleh Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim bertanya, bagaimana engkau menghidupkan orang mati? Bukan pertanyaannya, adakah engkau mampu menghidupkan orang mati? Yang ditanya kaifiyah oleh Nabi Ibrahim, maka Allah Subhanahu wa taala pun menunjukkan kepada Nabi Ibrahim bagaimana Allah Subhanahu wa taala menghidupkan makhluk yang dimatikan oleh Allah. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? "Fakhudh arba'atan minat tayri surhunna thumma ij'al 'ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'ya." Wahai Ibrahim, ambillah burung-burung. Arba'atan minat tayr, 4 burung. Kemudian fasurhunna ilaika, yakni suruh sembelih dan dicincang. Kemudian campur satu dengan yang lain. Yakni 4 jenis burung. Kemudian dicampur menjadi satu. Kemudian letakkan di gunung yang berbeza. Seketul di sini, seketul di sini, seketul di sini. 4 ketul. Lalu kemudian thumma ad'uhunna. Kemudian panggillah burung itu. Yang disuruh panggil siapa? Nabi Ibrahim alaihissalam. Thumma ad'uhunna, panggillah burung itu. Yani bagaimana Nabi Ibrahim memanggil kepada burung tersebut? Kalau dipanggil, bermakna yang dipanggil itu paham kepada suara yang memanggil. Bermakna di situ ada wasilah komunikasi antara Nabi Ibrahim dengan burung itu. Dan burung itu ketika itu tidak bernyawa, disuruh panggil oleh Allah Subhanahu wa taala ketika itu sedang bercampur menjadi satu dengan burung yang lain. Yakni burung itu berada di alam barzakh, berada di alam arwah itu burung. Tsumma du'hunna, panggillah dia. Ya'ti'inaka sa'ya, maka burung itu akan datang kepada engkau dalam keadaan berlari. Burung itu selalunya terbang atau dia berjalan kaki atau berlari? Burung itu selalunya terbang. Allah bagi tahu akan datang burung itu dalam keadaan berlari. Yakni turun daripada gunung itu berlari. Pelbagai macam penafsiran yang ditafsirkan dikatakan bahwasanya Nabi Ibrahim pegang kepalanya 4 itu.
Itu burung bercantum satu dengan yang lain, tinggal kepala saja, terus menuju kepada Ibrahim, mencantumkan sendiri dengan kepala burung yang dipegang oleh Nabi Ibrahim. Dan ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagaimana Allah menghidupkan makhluk yang sudah dimatikan oleh Allah dengan mudah. Bahkan dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala mewakilkan kepada Nabi Ibrahim untuk panggil burung itu untuk hidup. Walaupun yang menghidupkan makhluk yang mati adalah Allah Subhanahu wa taala. Al-Muhyi wal Mumit, Allah yang menghidupkan dan mematikan adalah Allah Subhanahu wa taala. Tapi hal ini adalah kinayah bahwasanya Nabi Ibrahim panggil thumma du'uhunna, panggillah dia. Macam mana Nabi Ibrahim akan panggil makhluk yang sudah mati? Artinya Allah menyuruh kepada Nabi Ibrahim, Allah Subhanahu wa taala dengan kun fayakun menjadikan burung tersebut bercantum satu dengan yang lain, dan kemudian fasyahid adalah soalan Allah kepada Nabi Ibrahim, tidakkah kamu beriman? Nabi mengatakan, iman aku lengkap, tak berkurang. Tetapi lihat ma'inna qalbi, untuk menambahkan iman aku. Yang di sini bertambahnya iman setelah Nabi Ibrahim menafikan ketiadaan kekurangan iman. Adakah kamu tidak beriman? Nabi Ibrahim, saya beriman, yakni iman saya mantap, tak berkurang, full. Walakin akan tetapi lihat ma'inna qalbi, untuk menambahkan kemantapan iman, yakni iman bertambah. Ini iman para anbiya dan para rasul. Ada iman yang tidak bertambah dan tidak berkurang, yaitu iman para malaikat, tidak bertambah dan tidak berkurang. Dan iman yang ketiga adalah iman ramainya makhluk daripada jin dan juga manusia yang boleh bertambah dan boleh berkurang, yaitu al-iman para manusia, termasuk para al-awliya. Al-imanu yazidu wa yanqus. Oleh kerana demikian, di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menyuruh orang yang beriman untuk beriman. Ya ayyuhalladzina amanu aminu. Wahai orang-orang beriman, berimanlah kamu. Kenapa dia disuruh beriman? Dipanggil wahai orang beriman, disuruh beriman. Adakah bermakna kalau kita nampak orang sedang makan, wahai orang yang makan, makanlah kamu? Dia sedang makan. Apa makna wahai orang-orang beriman, berimanlah kamu? Wahai orang-orang beriman, tambahkanlah iman kamu. Fazadadhum, apa itu? Wa idza tuliyat alaihim innamal mu'minuna idza dzikrallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadadhum iman wa ala rabbihim yatawakkalun. Sesungguhnya orang-orang beriman itu bila mana disebut Allah, mereka gerun kepada Allah. Bila mana dibacakan ayat-ayat Quran, bertambah iman mereka. Maka dalam hal ini, iman bagi orang-orang yang beriman adalah bertambah dan juga boleh berkurang. Bertambahnya tentu dengan taat, dan berkurangnya adalah dengan al-ma'siyah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hal ini, hadis ini menceritakan tentang bagaimanakah iman itu boleh bertambah dan boleh berkurang. Gal kata Sayyidina Anas bin Malik berkata, hadis daripada Nabi SAW, akan dikeluarkan daripada api neraka siapa sahaja yang mengucap la ilaha illallah wa fi qalbihi, dan di dalam hatinya ada seberat satu biji gandum daripada kebaikan. Akan keluar daripada api neraka barang siapa yang mengucap la ilaha illallah dan di dalam hatinya seberat gandum. Jadi ada gandum yang dua jenis jenis bentuk gandum itu ada lebih daripada satu jenis. Ada yang besar, ada yang kecil. Yang ketiga, akan keluar daripada api neraka barang siapa mengucap la ilaha illallah, di dalam hatinya ada seberat biji zarrah daripada kebaikan. Ada berapa peringkat tadi? Ada 3. Zarrah, gandum yang saiznya sederhana, dan yang lebih besar lagi timbangannya. Zarrah, apakah itu zarrah?
Kita kalau tengok matahari, cahayanya itu kalau masuk ke dalam ruangan macam ada habuk itu namanya zarrah. Adapun biji sawi 4 ketul daripada zarrah itu dikatakan beratnya biji sawi. Yang lebih berat lagi adalah namanya burrah, dan yang lebih berat lagi namanya syair. Jadi gandum ada yang tebal, ada yang besar bijinya, ada yang kecil lagi, kemudian sekecil lagi biji sawi, dan ada pula yang seberat biji zarrah. Idzan al-iman diberi nilai atau diberi gambaran oleh Nabi SAW beratnya seperti zarrah, atau sebesar biji sawi, atau seberat biji gandum. Kita pun tak pernah menimbang satu biji sawi atau satu biji gandum. Akan tetapi Nabi SAW memberikan gambaran tentang al-iman itu, walaupun beratnya sebesar biji sawi, walaupun beratnya sebesar biji zarrah, ianya akan menjadi sebab kepada seseorang itu untuk tidak kekal berada di dalam neraka. Dalam hadis yang lain dalam Sahih Muslim dan Sahih Bukhari, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis syafa'ah, dalam hadis yang berkaitan dengan bab asy-syafa'ah, umat manusia pada ketika itu datang kepada Nabi Adam alaihissalam dan memohon kepada Nabi Adam agar supaya berdoa kepada Allah, bertawassul kepada Nabi Adam di akhirat nanti supaya Allah Subhanahu wa taala meringankan kepada umat manusia pada ketika itu. Datang kepada Nabi Adam, "Ya Adam, engkau adalah ayah kami semua. Mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala supaya meringankan kepada kami." Kata Nabi Adam mengatakan, "Hari ini Allah murka yang tidak pernah murka seperti hari ini. Aku tak berani untuk bercakap dengan Allah Subhanahu wa taala." Tapi datanglah kepada Nabi Ibrahim. Datang kepada Nabi Ibrahim, jawaban yang sama. Datanglah kepada Nabi Musa, datang kepada Nabi Musa, dijawab yang sama. Kata Nabi Musa, "Datanglah kamu kepada Nabi Isa." Nabi Isa menjawab yang sama juga. Semua akan mengatakan nafsi, nafsi. Yani aku pikirkan diriku sendiri. Kullu nafsin bima kasabat rahinah. Masing-masing itu hanya menyibukkan dengan dirinya sendiri sahaja nanti di hari akhirat. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imrihim minhum yawma idzin sya'nun yughni. Tak ada orang sibuk dengan mak bapak, tak ada orang sibuk dengan anak, tak ada orang sibuk dengan pasangan, tak ada orang sibuk dengan teman. Likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughni. Masing-masing sibuk dengan hal dirinya sendiri. Ketika itu Nabi Isa mengatakan kepada umat manusia, "Datanglah kepada Muhammad." Maka mereka datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan hanya umat baginda sahaja, akan tetapi umat sebelum Rasulullah pun datang untuk meminta syafaat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam Sahih Muslim, "Fa asjudu sajdatan." Maka saya sujud dengan satu sujud. Bimahamidah, dengan ungkapan pujian-pujian kepada Tuhanku yang saya tak tahu pujian apa yang saya nak baca saat ini. Yani sekarang ini, apa yang akan saya baca nanti saya tak tahu. Tapi Allah akan mengilhamkan kepada saya saat saya berada dalam keadaan sujud. Saat saya berada dalam keadaan sujud. Subhanallah. Nanti di hari akhirat, bila mana semua makhluk berada satu padang berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala, yauma yaqumur ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adzina lahu ar-rahmanu wa qala shawaba. Yauma yaqumur ruh, di hari di mana malaikat Jibril akan berada pada waktu itu, berdiri, dan juga semua makhluk. Wal malaikatu saffa, dan semua malaikat berdiri dalam satu saf, tak ada sesiapa yang bercakap. Yauma yaqumur ruh wal malaikatu saffa la yatakallamun, tak ada yang berani bercakap illa, kecuali man adzina lahur rahman, kecuali orang yang diizinkan oleh yang Maha Pengasih untuk bercakap. Wa qala shawaba,
dan akan bercakap percakapan yang benar. Siapa yang mereka diizinkan oleh Yang Maha Pengasih untuk bercakap? Kita punya Nabi. Beliau yang akan bercakap, beliau yang menceritakan dalam Sahih Muslim, mengatakan fa'asjudu sajdatan, aku akan sujud dengan satu sujud dan memuji kepada Allah dengan pujian yang hari ini aku tak tahu. Allah akan ilhamkan kepada aku nanti. Subhanallah. Mereka semua takut nak bercakap kepada Allah Subhanahu wa taala. Di saat itu Allah bercakap kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makhluk takut nak bercakap. Karena Allah ketika itu Nabi Adam mengatakan, Allah murka yang tak pernah murka seperti hari ini. Aku tak berani berhadapan. Para anbiya, para rasul, para malaikat, para mugarrabin. Tapi ketika itu adalah bukan Nabi yang memulai bercakap, tetapi Allah Subhanahu wa taala yang mengilhamkan pujian kepada Rasulullah untuk Nabi boleh bercakap kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Aku sujud dan diilhamkan oleh Allah dengan pujian-pujian yang aku tak tahu sekarang. Kemudian akan disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, ya Muhammad, irfa' ra'sak wasal tu'ta washfa' tushaffa'. Wahai Muhammad, bangkitlah, angkat kau punya kepala. Mintalah, kamu akan diberi. Syafaatkan siapa saja yang kau nak syafaatkan, kau akan diizinkan untuk memberikan syafaat. Maka Nabi SAW akan meminta kepada Allah agar supaya mengeluarkan daripada umatnya dari yang ada dalam neraka untuk diselamatkan oleh Nabi SAW. Diizinkan. Kembali lagi, dah dikeluarkan sebab, kata baginda Rasulullah, aku mengeluarkan daripada neraka umatku yang ada iman di dalam hatinya walaupun seberat biji gandum. Satu. Kemudian aku sujud balik kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, angkat kepalamu, minta apa yang kau minta akan diberikan. Kata baginda Rasulullah, ya Allah, aku ingin menyelamatkan umatku yang berada di dalam neraka yang ada iman walaupun seberat daripada biji sawi. Tadi biji gandum, sekarang biji sawi, yakni yang imannya lagi lebih rendah. Kata bagi Allah Subhanahu wa taala, diizinkan, dikeluarkan semua makhluk daripada orang yang diberikan syafaat oleh Nabi yang imannya, berat iman dari mereka sebesar biji sawi. Lepas itu Nabi sujud balik. Subhanallah, bukan sekali, bukan dua. Minta lagi kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, aku ingin keluarkan daripada umatku yang berada di dalam neraka yang mempunyai iman adna, yang lebih kecil, yang lebih kecil, yang lebih kecil daripada biji zarah. Dikeluarkan. Kata malaikat Malik yang menjaga neraka, ya Muhammad, ma khallaftu min ummatika, engkau tidak tinggalkan seorang pun di neraka ini daripada umatmu. Hakadha anugerah yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mudah-mudahan Allah termasuk menggolongkan kita orang-orang mendapatkan syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tidak dimasukkan ke dalam neraka. Amin insyaallah. Ini Nabi yang diajak bercakap. Nabi yang kalau bercakap dipenuhi apa yang diminta oleh Allah, oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukankah ini satu kehormatan yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bukankah ini menunjukkan kemuliaan yang ada pada Rasulullah yang tak ada kepada yang lain? Bukankah patut kita itu memuji, mencintai, menunjukkan kita punya ekspresi memuliakan dan mengagungkan kepada beliau, karena beliau adalah orang yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Daripada mana datangnya ta'assub kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sementara beliau adalah orang yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Daripada manakah kita dianggap berlebih-lebihan memuji kepada Rasulullah sementara pujian Allah kepadanya lebih indah, lebih agung berbandingkan pujian kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apa yang lebih daripada yang dizahirkan oleh Allah tentang kedudukan Rasulullah melalui firman-firman-Nya yang amat jelas makna dan kandungannya,
ketika turun firman Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikrak. Kami angkat sebutanmu wahai Muhammad. Jibril datang. Ya Muhammad, atadri, tahukah kamu apa mana Allah mengangkat nama sebutanmu? Jibril bertanya kepada Rasulullah. Kalau Jibril tidak bertanya kepada Rasulullah, itu sudah memadai untuk tahu kalau Nabi ini namanya disebut dan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang mengangkat orang lain bergantung siapa yang mengangkat. Semakin orang itu darajatnya tinggi, maka pangkat yang akan diberikan tinggi juga. Tapi kalau yang mengangkat yang maha tinggi, siapakah bayangan manusia boleh membayangkan ketinggian orang yang diangkat oleh yang maha tinggi? Wa rafa'na laka dzikrak. Nabi SAW tidak bertanya, wahai Jibril, bagaimana nama aku diangkat oleh Allah? Sebab Nabi ingin menunjukkan tawadhu. Dan sepatutnya seseorang kalau mulia semakin menzahirkan tawadhu. Nabi tak tanya kepada Jibril, tapi Jibril yang bertanya. Kenapa Jibril bertanya? Supaya kita tahu bagaimana kedudukan ini orang. Apa kata Jibril? Tahukah kamu bagaimana Allah mengangkat nama kamu? Kata baginda Rasulullah, Allahu a'lam. Allah yang tahu. Tak jawab Nabi. Jibril mengatakan, tidak disebut nama Allah kecuali nama engkau juga disebut bersamanya. Walihada Hasan bin Thabit mengatakan, wa dhammal ilahu wa syaggal ilahu isman nabi wa dhammal ilahu isman nabi ila ismihi fadul arsy mahmud idh qala fil khamsil muadzinu ashhadu wa dhammal ilahu isman nabi ila ismihi wa dhammal ilahu isman nabi ila ismihi fadul arsy mahmudun wa hadha Muhammadun. Allah memecah atau membelah namanya dengan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau menggandengkan nama Allah dengan nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila ketika muadzin mengucapkan azan, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Dalam tahiyat, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Dalam qamat, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Orang masuk Islam, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hasan bin Thabit mengatakan, Allah mengiringkan namamu dengan namanya. Bukan nak menyamakan Nabi dengan Allah Subhanahu wa taala, hasya dzalik. Tak ada seorang pun daripada umat Rasulullah mengatakan Nabi anak Tuhan atau Nabi ada unsur ketuhanan. Ada orang bercakap Nabi itu anak Tuhan wala Nabi Tuhan? Walaupun Nabi Muhammad itu lebih mulia daripada Nabi Isa, kalau umat Nabi Isa masih mengatakan Isa anak Tuhan, tapi tak seorang pun daripada umat Nabi Muhammad mengatakan Nabi Muhammad Tuhan. Yang menuhankan selain Rasulullah ada. Di zaman kita pun orang Tuhan apa namanya kerajaan langit itu kan. Ada ngaku Tuhan, tapi tak ada pengikutnya pun. Firaun mengaku Tuhan, punya pengikut pun. Walaupun Firaun yang mengaku Tuhan di zaman kita sekarang ini pengikutnya tak seberapa. Nak dibandingkan dengan 1 miliar lebih daripada umat Rasulullah, tak seorang pun mereka mengatakan Muhammad anak Tuhan. Diiringkan nama Rasulullah dengan nama Allah. Agar apa? Liyujillahu. Untuk agar supaya dimuliakan ini orang. Allah sendiri mengangkat namanya. Wadul arsy mahmudun wa hadha Muhammadu. Yang mempunyai arsy itu adalah yang maha terpuji. Ini adalah orang yang banyak dipuji. Mahmud terpuji. Muhammad yang banyak dipuji. Ini yang memberi nama Muhammad dan Ahmad adalah Al-Mahmud. Yang maha terpuji, Allah menamakan kekasihnya Muhammad yang banyak dipuji. Diberi nama Ahmad yang sangat terpuji. Peliknya sekarang kita sebut puji Rasulullah ta'assub ini. Fanatik. Ya salam. Tak apalah kalau kita nak dikatakan fanatik tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik fanatik. Karena kita meninggikan orang yang ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memantapkan kemantapan iman yang keimanannya kepada beliau adalah merupakan satu kefarduan.
فهمتم هكذا. Datang seseorang kepada Rasulullah bernama Abbas bin Abdul Muttalib. Katanya, "Ya Rasulullah, i'dzan li an amtadihaka." Wahai Rasulullah, izinkan saya puji kepada engkau. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tak boleh puji aku. Nanti kau jadi fanatik puji-puji aku. Kita mesti tak boleh memuji kepada orang lain. Apa kata Nabi jawab macam tu? Kalau hidup zaman kita sekarang mungkin kot ada orang kata itu fanatik. Kata baginda Rasulullah, "Qul la yafdudillahu faka." Puji aku. Semoga Allah menjaga mulut kamu. Mulut siapa? Mulut orang yang nak puji Nabi. Apa kata Abbas bin Abdul Muttalib? "Min qabliha tibta fi dhilal wa fi mustawda'in haythu yukhsaful waragu. Thumma habatta al-bilada la basharun anta wala mudghatun wala alagu. Bal nutfatun tarkabus safina. Id aljama nasran wa ahlaha al-gharagu. Wa anta fi sulbil khalil Ibrahim. Hina qudhifa bihi fin nar. Min qabliha tibta fi dhilal." Dahulu kamu wahai Muhammad Rasulullah, kata Abbas, berada di satu tempat. Dhilal yakni berada dalam dalam ilmunya Allah, dalam qalam, dalam lauhil mahfuz. Haitsu yukhsaful waragu, yang masih itu dicatat. Allah pertama menciptakan qalam dan mencatat segala perkara. Di antara perkara yang dicatat adalah Rasulullah. Haitsu yukhsaful waragu. Thumma habattal bilada. Kemudian kamu diturunkan daripada lauhil mahfuz ke bumi ini. La mudghatun, bukan dalam bentuk seketul daging, bukan juga dalam bentuk darah. Bal nutfatun tarkabus safina, tetapi kamu dalam bentuk air seni yang menaiki bahtera. Bahtera siapa? Nabi Nuh alaihissalam. Maknanya bersama dengan siapa Nabi Muhammad? Bersama dengan Nabi Nuh. Wa anta fi sulbil khalil Ibrahim, dan engkau berada dalam sulbi Nabi Ibrahim. Hina qudhiba bihi finnar, ketika dicampakkan oleh siapa? Oleh Namrud. Subhanallah, kita kalau baca maulid, bila diceritakan tentang Nabi lahir di kota Mekah, kemudian 12 Rabiul Awal pergi ke Madinah, Abbas bin Abdul Muttalib bikin maulid daripada Lauhil Mahfuz. Bukan daripada Nabi Adam, daripada Lauhil Mahfuz diceritakan lagi oleh Nabi Adam. Kamu dahulu berada dalam Lauhil Mahfuz, turun kamu ke bumi ini, dah bukan dalam bentuk apa-apa, dalam bentuk air seni, berada dalam Nabi Adam, kemudian berpindah kamu berada dalam sulbi Nabi Nuh, lepas tu berada dalam sulbi Nabi Ibrahim ketika dicampakkan ke api Namrud. Antara Nabi Nuh kepada Nabi Ibrahim ada berapa nabi? Ada banyak nabi. Kenapa Abbas mengatakan daripada Nuh sampai kepada Nabi Ibrahim? Nak cerita itu apa pasal Nabi Ibrahim dicampakkan ke dalam api dan selamat, karena di situ ada Nabi Muhammad SAW. Wa anta fi sulbil khalil Ibrahim. Diceritakan Nabi Nuh yang menaiki bahtera hina aljama nasran, yang begitu kuat ombak itu menenggelamkan semua yang ada di atas muka bumi ini. Diceritakan Nabi berada dalam sulbi Nabi Nuh. Ya Allah, ini maulidnya Abbas bin Abdul Muttalib. Kita cerita maulid tentang kelahiran Nabi daripada zaman Nabi Mekah saja orang tak komplain. Abbas bin Abdul Muttalib cerita maulid Nabi daripada Lauhil Mahfuz. Wa anta fi sulbil khalil Ibrahim, engkau berada dalam sulbi Nabi Ibrahim ketika dicampakkan ke dalam api Namrud. Tunqalu min sulbin ila rahimin, engkau dipindahkan daripada sulbi laki-laki kepada rahim perempuan. Setelah Nabi Ibrahim, Abbas bin Abdul Muttalib buat secara general, kamu dipindahkan daripada sulbi ke rahim yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Thumma ihtawakal baitakal muhaimin, kemudian engkau ditampung oleh ibu bapa kamu di rumahmu, yakni saat Nabi dilahirkan. Wa anta
lamma wulidta asyraqatil ardu wa dha'at binurikal ufuqu. Dan kamu ketika dilahirkan, adha'atil ardu, ini bumi bersinar dengan kelahiran kamu. Macam mana bumi ini bersinar? Nabi yang bagi tahu. Wa inna ummi, Nabi meriwayatkan riwayat kelahirannya daripada ibunya. Sesungguhnya ibu saya ketika melahirkan saya melihat cahaya menerangi istana Kisra di Persia, menerangi istana Busra di negeri Asyam. Berapa jarak Mekah dengan Asyam, berapa jarak Mekah dengan Persia. Macam mana ibu Rasulullah Siti Aminah boleh nampak? Bukan nampak cahaya saja, nampak istananya. Simbol agama yang dibawa oleh Nabi akan sampai ke negeri itu. Wa inna ummi hina waladatni, dan ibu saya ketika melahirkan saya ra'at nuran, melihat cahaya menerangi istana Kisra di Persia dan istana Busra di negeri Asyam. Wa anta lamma wulidta, kata Abbas, dan kamu ketika dilahirkan, adha'atil ardu, bumi ini tersinari dengan engkau. Wada'at binurikal ufuqu, ufuk pun juga tersinari dengan kelahiran engkau. Wa nahnu min ba'diha, dan kami dengan nur yang kamu bawa subulir rasyad nakhtariqu, ikut di belakang cahaya panduan ajaran yang engkau bawa. Ini siapa ini? Maulidnya Abbas bin Abdi Al-Muttalib. Tak ada pun ahli hadis mengatakan Abbas bin Abdul Muttalib ta'assub dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana lagi ta'assub? Abbas bin Abdul Muttalib yang cerita Maulid Nabi daripada Lauhul Mahfuz, atau kita yang cerita Maulid Nabi hanya di Mekah? Fahamtum? Hada pujian Abbas bin Abdul Muttalib. Qul la yafdudillahu faka. Katakan wahai Abbas, Allah menjaga mulut engkau. Diriwayatkan Abbas bin Abdul Muttalib ketika meninggal dunia, tak ada satu gigi yang terlepas daripada mulutnya, dan umurnya adalah lebih daripada 70 tahun. Utuh semua. Berkat apa? Berkat memuji kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berkat doa yang didoakan oleh Rasulullah kepada Sayyidina Abbas bin Abdi Al-Muttalib. Ka'ab ibn Zuhair. Tahu Ka'ab ibn Zuhair? Ka'ab ibn Zuhair salah seorang yang masuk dalam blacklist, dihalalkan oleh Rasulullah untuk dibunuh disebabkan mengeluarkan syair-syair yang memaki, mencaci, merendahkan kepada Rasulullah. Maka pada ketika itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang meletakkan salah seorang daripada 6 orang yang boleh dibunuh ketika Fathu Makkah, salah seorang daripada mereka Ka'ab ibn Zuhair. Ka'ab ibn Zuhair bersembunyi, tutup dia punya muka, datang kepada Rasulullah tanpa ada orang tahu kalau itu adalah Ka'ab ibn Zuhair, penyair. Kata baginda Rasulullah, kata Ka'ab ibn Zuhair, ya Rasulullah, dia umdud yadaka, hulurkan tanganmu, aku nak mengucap 2 kalimat syahadat. Nabi diam. Kemudian 2 kali, 3 kali, baru Nabi hulurkan tangannya. Maka Ka'ab ibn Zuhair membacakan syair pujian kepada Rasulullah di hadapan Rasulullah, yang syair pujiannya hingga hari ini kekal berada dalam kitab-kitab sahih, dan syair itu diberi namakan burdah. Burdah itu kain selendang. Kenapa syair itu diberi nama burdah, kain selendang? Sebab Ka'ab ibn Zuhair ketika memuji kepada Rasulullah ketika itu, Nabi beri selendangnya kepada Ka'ab ibn Zuhair. Muawiyah menawarkan dengan jumlah uang yang besar nak beli itu serban atau selendang yang diberikan oleh Rasulullah kepada Ka'ab ibn Zuhair. Untuk apa? Ini serban orang yang pergi naik ke Sidratul Muntaha. Ini Ka'ab ibn Zuhair daripada orang yang blacklist menjadi orang yang balik ke rumah selamat membawa serban Rasulullah SAW. Sebab apa? Memuji kepada Nabi SAW. Nak diceritakan panjang lebar lagi tentang pujian Rasulullah SAW, pujian sahabat kepada Rasulullah. Hasan bin Thabit, qara'na fi duha wa la sawfa yu'ti fasarra qulubana dzakal ata'u. Kami baca dalam surat Wadduha, fasarra qulubana dzakal ata'u, dan kami gembira dengan apa yang terkandung di dalam surat Ad-Duha.
Sebab apa? Sebab dalam surat itu ada firman Allah, wala sofa yu'tika rabbuka fatarda. Allah akan memberi kepada engkau pemberian sehingga engkau puas. Kita kalau nak beri pemberian, adakah kita tanya, kamu puas tak dengan pemberian saya? Atau kita beri pemberian, kita kalau berceramah itu kan bagi tahu. Kalau nak bersedekah, ikut kemampuan. Tapi bagi Allah kepada Rasulullah akan diberi sampai yang diberi puas hati. Perbezaannya kalau kita memberi kepada orang lain, orang yang diberi mesti puas hati. Kalau Allah memberi kepada Rasulullah, ditunggu puas hatinya Rasulullah. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Innallaha yu'ti wa anal qasim. Allah yang memberi, saya yang mengagihkan. Ini khazain milik Allah Subhanahu wa taala, adalah diberikan oleh Allah otoriti mutlak kepada Nabi untuk mengagihkan kepada siapa saja. Dalam surat Al-Anfal, ketika Nabi mengagihkan harta rampasan perang mengikut kehendak Rasulullah, diprotes oleh sebahagian orang, Allah turunkan surat Al-Anfal menegur kepada yang protes. Walaupun nampak zahirnya bias, tak seimbang. Tapi ini, aku punya kekasih. Ini orang, aku sayang kepada dia. Tak boleh protes. Apa dia buat, kena terima. Yang protes kepada Nabi yang ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahu yu'ti wa anal qasim. Allah memberi, saya yang mengagihkan. Wahakadha, dalam beberapa hukum orang melakukan sembelih korban bukan dengan lembu, bukan dengan kambing, bukan dengan onta, dengan ayam atau dengan, kata Nabi, okey, halal untuk kau, jangan, tidak boleh kepada yang lain. Tahu dibagi terus oleh Nabi SAW. Pasal apa? Ini orang yang ada kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Idzan batasan kita memuji kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa ala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna az-zamanu wa fihi ma lam yusafi. Sebanyak mana kita nak mengungkapkan tentang kedudukan Rasulullah, masih banyak lagi yang belum terungkap tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah, keluar tajuk sikit pula ini. Allah. Kita nak cerita pasal pasal tambahan iman. Insya-Allah apa yang kita dengar menambahkan lagi iman kepada Allah Subhanahu wa taala dengan meletakkan kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. La yu'min ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Tidak sempurna iman daripada kamu kecuali mengasihi aku lebih daripada ayahnya, anaknya dan juga seluruh umat manusia. Tayyib. Hadza berkenaan dengan hadithu asy-syafa'ah. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan mengeluarkan daripada umatnya yang diberikan syafaat walaupun seberat yang lebih rendah 3 kali ganda daripada biji zarrah akan diselamatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini menunjukkan bagaimana iman akan menjadi penghalang kepada seseorang yang walaupun diadab oleh Allah di neraka tidak akan kekal berada di dalam neraka disebabkan adanya al-iman. Lalu apakah yang menyebabkan iman itu boleh berbeza satu dengan yang lain? Kata Imam Ibn Battal mengatakan bahwasanya perbezaan iman seseorang satu dengan yang lain adalah tergantung ilmu dan pengetahuan orang itu tentang Allah. Makrifat orang itu kepada Allah. Itulah yang menentukan atau yang membezakan kedudukan iman seseorang itu timbangannya seberat apa. Tadi, imannya yang seberat biji zarrah, pengetahuannya kepada Allah, cetek. Ada iman. Tapi oleh karena makrifatnya kepada Allah sedikit, kecil, tipis, maka imannya pun adalah macam sebesar biji zarrah. Adapun iman yang dikatakan oleh Nabi sebesar biji sawi, pengetahuannya kepada Allah lebih daripada yang pertama tadi. Dan yang mempunyai iman seberat biji gandum, pengetahuannya, makrifatnya kepada Allah lebih daripada yang kedua. Dalam hal ini Nabi memberikan 3 kategori. Biji gandum, sawi dan juga zarrah. Apakah yang membezakan 3 maratib ini? Dan lepas tu kiaskanlah yang lebih besar daripada biji zarrah seberat apapun juga, walihada
baginda Rasulullah mengatakan la wudi'at iman Abi Bakar, kalau diletakkan iman Abu Bakar di di satu timbangan, dan langit dan bumi diletakkan di timbangan, la rajahat la wudi'at la ilaha illallah fi kiffah, kalau kalimat la ilaha illallah diletakkan di satu timbangan, langit dan bumi di timbangan yang lain akan lebih berat la ilaha illallah. Ini bergantung kepada apa? Ma'rifah seseorang dengan kalimat la ilaha illallah. Semakin seseorang jahil tentang Allah, semakin tipis dia punya iman. Semakin kuat makrifat seseorang kepada Allah, semakin mantap keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Idzan dalam hal ini hadis menceritakan tentang bertambah dan berkurangnya iman adalah bergantung kepada makrifat seseorang kepada Allah dan jahilnya seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis daripada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu warda, anna rajulan, seseorang daripada Yahudi bernama Ka'bul Ahbar datang kepada Amirul Mukminin Umar dan berkata, "Wahai Amirul Mukminin, terdapat satu ayat dalam kitab kamu, yakni dalam Al-Quran, yang kalau ayat itu turun kepada kami bangsa Yahudi, maka akan kami jadikan hari turunnya ayat tersebut sebagai hari raya." Hari turunnya ayat adalah dijadikan hari raya. Idan. Apakah arti Id? Hari raya. Al-Id, hari raya, dinamakan hari raya dengan sebutan Id, artinya Al-Aud. Al-Aud maknanya kembali. Oleh kerana hari raya itu berulang-ulang setiap tahun datang, maka hari itu dinamakan hari raya. Ka'bul Ahbar berkata, "Wahai Amirul Mukminin, ada satu ayat di dalam Al-Quran. Kalau ayat itu turun kepada kami bangsa Yahudi, kami akan jadikan hari turunnya ayat itu adalah hari raya. yakni hari itu setiap datang, hari itu akan kami jadikan hari raya." Di sini Amirul Mukminin Umar menjawab, ayat apa itu? Diberitahukan, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina." Al-yawma akmaltu. Hari ini kusempurnakan untuk kamu agama kamu, yakni iman kamu. Disempurnakan maknanya daripada kekurangan, daripada kesederhanaan untuk disempurnakan. Al-iman. Kalau disempurnakan adanya tambahan. Maka dalam hal ini, ayat ini menyentuh tentang penambahan al-iman. Tajuk yang dibahas dalam bab ini adalah berkenaan dengan tambahan iman juga. Apa yang menarik daripada ayat ini atau hadis ini adalah Ka'bul Ahbar ingin menjadikan hari turunnya ayat sebagai hari raya, yakni hari bergembira. Saya katakan hari raya itu adalah hari diberikan hari raya Id karena berulang. Makanya dinamakan Id. Walihada doa Nabi Isa alaihi salam ketika diminta oleh Bani Israel, "Hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama'?" Wahai Isa, bolehkah Tuhanmu menurunkan untuk kami makanan daripada langit? Kemudian kata Nabi Isa menegur kepada mereka tentang soalan mereka itu yang tidak sopan. Mereka menjawab, ini adalah demi agar supaya memantapkan kesungguhan iman kami kepada Allah Subhanahu wa taala. Barulah Nabi mengatakan, Nabi Isa berdoa kepada Allah meminta turunnya makanan daripada langit. Allah menjawab, akan diturunkan juga, tetapi kalau mereka kufur dengan apa yang sudah dilakukan oleh Allah kepada mereka, mereka akan diadab dengan adab yang begitu amat pedih. Maka Allah Subhanahu wa taala ketika diminta oleh Nabi Musa, "Anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka." Wahai Allah, turunkan kepada kami makanan daripada langit, untuk kami jadikan hari turunnya makanan itu hari raya, yang kami raikan setiap tiba hari itu nak dijadikan hari raya. Hari apa? Hari turunnya makanan daripada langit.
Hari raya untuk siapa? Untuk kami. Wa akhirina, dan juga generasi setelah kami. Yani kami tak ada generasi setelah kami tetap akan merayakan hari raya. Hari raya apa? Hari raya turunnya makanan dari langit. Makanan turun daripada langit dijadikan hari raya. Lahirnya Rasulullah bukan hari raya. Mana lagi hebat makanan turun daripada langit dengan rahmatan lil alamin yang dihantarkan oleh Allah kepada kita. Hari yang amat besar bagi baginda Rasulullah sallallahu bagi kita dengan adanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walihada di dalam ayat tersebut adanya anjuran memperingati hari-hari kebesaran termasuk syariat zaman sebelum Rasulullah dan zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa dzakirhum bi ayyamillah. Wahai Musa, ingatkan kepada kaum kamu untuk mengingati hari-hari besar Allah Subhanahu wa taala. Apa hari-hari besar Allah? Hari yang pada hari itu Allah tunjukkan keagungan kebesaran Allah dengan satu peristiwa yang besar. Apa itu? Diselamatkan Musa daripada kejaran Firaun. Bila mereka meraihkan hari tersebut bulan apa? Muharram. Ya kan? Tanggal berapa? Tanggal 10. Antara Nabi Musa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berapa tahun? Lebih kurang hampir 3000 tahun. Ya. Lebih kurang. Bani Israel daripada zaman itu sampai zaman Rasulullah meraihkan puasa bulan Muharram. Subhanallah. Bukankah itu Yahudi mempunyai kalender sendiri? Iya kan? Siapa yang lebih dahulu, Rasulullah ataupun Yahudi? Yahudi lebih dulu zamannya. Mereka ada kalender sendiri. Tapi mereka kaitkan, mereka mengikut kalender Arab ketika mereka berada di tanah Arab, memastikan mengikut kalender mereka 10 Muharram itu mengikut kalender mereka adalah hari diselamatkan Nabi Musa daripada kejaran Firaun. Yahudi ikut kita punya tarikh Hijri. Kita umat Islam ikut tarikh orang lain. Iya kan? Nah, Yahudi berpuasa 10 Muharram. Di mana Yahudi berpuasa? Di Madinah. Di Madinah pada waktu itu tak ada kalender Yahudi, yang ada kalender Arab. Mereka ikut kalendernya orang Arab. Maka Rasulullah tanya, kenapa kamu berpuasa? Dia beritahu hari ini Allah selamatkan Nabi Musa daripada kejaran Firaun. Kata Nabi Muhammad, kami lebih berhak untuk berpuasa karena Allah selamatkan Nabi Musa berbandingkan kepada engkau. Engkau beriman kepada Nabi Musa tapi engkau dustakan Nabi Musa. Engkau tipu Nabi Musa. Engkau palsukan ayat-ayat yang Allah turunkan kepada Nabi Musa. Aku penyempurna ajaran dibawa oleh Nabi Musa. Saya lebih berhak untuk berpuasa. Nabi pun berpuasa. Sebab apa? Disebabkan oleh karena Allah selamatkan Nabi Musa. Kejadiannya ratusan ribuan tahun daripada Rasulullah SAW. Nabi meraihkan hari diselamatkannya Nabi Musa daripada kejaran Firaun. Bukankah patut kita mengingati peristiwa Isra dan Mi'raj? Bukankah patut kita memperingati peristiwa Badar? Bukankah patut kita memperingati peristiwa hijrah Nabi Muhammad SAW? Kalau Nabi memperingati selamatkannya Nabi Musa daripada kejaran Firaun, kita dipersoal memperingati hari-hari yang terkait dengan Nabi Muhammad SAW, mentaliti macam mana? Nabi lain kita raikan, Nabi kita tak boleh, beda. Tak betul ini. Pemahaman yang songsang. Faham dong? Wahakadha. Idan kata ini Yahudi mengatakan kepada Umar bin Khattab, kami jadikan hari itu hari raya, nak diraikan. Kata Sayyidina Umar, ayat apa itu? Dibacakan ayatnya. Kata Sayyidina Umar mengatakan, saya tahu bila ayat itu turun, di mana ayat itu turun, saat bila ayat itu turun. Jangan nak tunjuk ajar kepada kami. Kami anak murid Rasulullah. Jangan nak tunjuk ajar kepada maha guru kami. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Yang diajarkan langsung oleh Allah, ilmu yang tak diberikan oleh Allah kepada mana-mana para anbiya dan rasul. Kami tahu di mana ayat itu turun, di Arafah. Hari apa ayat itu turun? Hari Jumat. Dalam keadaan apa ayat itu turun? Nabi di atas ontanya. Bila saat-saat Jumat itu ayat itu turun, menghampiri terbenamnya matahari. Ya Allah. Apa lagi?
harinya diketahui hari Jumat hari raya. Oleh sebab itu kenapa hari Jumat dikatakan hari raya bagi kaum muslimin? Karena hari itu hari turunnya al-yawma akmaltu lakum dinakum. Umar bin Khattab mengikrar dan dijadikan hari Jumat hari raya sesuai dengan hadis Rasulullah SAW. Motifnya salah satunya adalah turunnya ayat al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina. Idzan memperingati hari-hari besar di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah merupakan ajaran Rasulullah dan ajaran umat sebelum atau nabi sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ayat qira. Bab az-zakatu min al-Islam. Bab 31 membayar zakat adalah bagian dari Islam. Abdul Hasan bin Ubaidillah radhiyallahu anhu yaqulu جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من أهل نجد ثائر الرأس نسمع دوي صوته ولا نفقه ما يقول حتى دنا فإذا هو يسأل عن الإسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم 5 صلوات في اليوم والليلة فقال هل علي غيرها؟ قال لا إلا أن تطوع قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وصيام رمضان قال هل علي غيره؟ قال لا إلا أن تطوع قال وذكر له رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الزكاة قال هل علي غيرها؟ قال لا إلا أن تطوع قال فأدبر الرجل وهو يقول والله لا أزيد على هذا ولا أنقص قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أفلح إن صدق. Diriwayatkan dari Talha bin Ubaidillah radhiyallahu anhu, seorang lelaki dengan rambut tergerai dari Najd menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kami mendengar suaranya yang keras meskipun tidak bisa menangkap apa maksudnya. Kemudian lelaki itu mendekat hingga akhirnya kami tahu bahawa ia datang untuk bertanya tentang Islam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kau harus mengerjakan solat 5 kali dalam sehari semalam." Dan laki-laki itu bertanya, adakah solat lain yang harus kukerjakan? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, tidak ada. Tapi jika mahu kau dapat mengerjakan solat nawafil. Lebih jauh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadanya, kau harus mengerjakan puasa selama bulan Ramadan. Orang itu bertanya, adakah puasa lainnya yang harus kukerjakan? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, tidak ada. Tapi jika mahu kau dapat mengerjakan puasa sunnah. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadanya, kau harus membayar zakat. Orang itu bertanya, apakah masih ada yang lainnya yang harus kubayar selain zakat? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, tidak ada, kecuali jika kau ingin berdermakan sebahagian milikmu. Kemudian laki-laki itu pamit seraya berkata, demi Allah aku tidak akan mengerjakan yang lain selain ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika yang dia katakan benar, dia akan masuk syurga. Hadis berkenaan bab zakat minal Islam, zakat bahagian daripada rukun Islam, diriwayatkan daripada Talha bin Ubaidillah. Talha bin Ubaidillah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang awal-awal memeluk kepada agama Islam. Beliau yang mendapat gelaran, pelbagai macam gelaran. Yang pertama adalah Talhatul Khair, Talhah yang penuh dengan kebaikan. Talhatul Fayyad, Talha yang suka memberi. Dan Talhatul Jud, Talha yang pemurah. Gelaran ini diberikan kepada Talha disebabkan sifatnya, di mana digelari Talhatul Khair disebabkan oleh kerana kebaikan yang dilakukan oleh Talha di dalam pembelaannya kepada Rasulullah yang cukup agung dan cukup mulia, di mana beliau salah seorang yang melindungi Rasulullah dalam peperangan Uhud sehingga jari-jarinya itu putus terkena senjata tajam disebabkan melindungi Rasulullah. Dinyatakan dalam sebuah riwayat lebih 70 tusukan
antara pedang, panah dan juga tombak yang mengenai tubuh badan Talha bin Ubaidillah dalam peperangan Uhud ketika melindungi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Talha yang mengikuti Rasulullah dalam peperangan itu ketika Nabi menghindarkan diri daripada kejaran musyrikin Quraisy dan Nabi ingin menaiki bukit yang agak tinggi. Nabi tidak mampu untuk mendakinya disebabkan oleh kerana luka yang banyak mengucur daripada tubuh badan Rasulullah. Lebih-lebih lagi Nabi memakai 2 baju besi ketika itu. Badan lemah karena luka, ditambah lagi beratnya 2 baju besi yang dipakai menyebabkan beliau tidak mampu mendaki atau menaiki anak bukit. Talhah yang mengiringi kepada Rasulullah bersama dengan beberapa orang Ansar yang mereka dikejar oleh kaum musyrikin, Nabi SAW mengatakan kepada yang bersama dengan Rasulullah, siapakah di antara kamu yang pergi untuk menghalang kepada musyrikin? Maka Talha mengatakan, ana ya Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, kamu ikut dengan saya. Maka seorang Ansar turun berhadapan dengan musyrikin Quraisy yang akhirnya syahid 2-3 orang, yang pada akhirnya Talha yang sampai menaiki anak bukit itu Nabi yang ingin menaiki anak bukit tidak mampu, maka didokong oleh Talha bin Ubaidillah, badan Nabi SAW diangkat. Yani sudahlah Nabi memakai 2 baju besi, diangkat oleh Talha sehingga baginda Rasulullah dapat menaiki anak bukit tersebut untuk menghindari daripada kejaran kaum musyrikin Quraisy pada ketika itu. Maka kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan bahwasanya hari itu adalah hari kemuliaan bagi Talha bin Ubaidillah. Ini gelaran Talhatul Khair. Adapun Talhatul Fayyad atau Al-Jud, sifatnya pemurah, disebabkan oleh kerana Talhah ini satu hari dalam keadaan mahmum, dalam keadaan dia susah hati. Orang biasanya kalau susah hati bila? Kalau tak ada duit. Talha bin Ubaidillah susah hati ketika banyak duit. Didatangi oleh temannya, nampak nampak muram mukanya, kemudian ditanya, wahai Talha, apa aku nampak engkau ini susah hati? Gal dikatakan, iya, duit terlalu banyak di dalam, dikata. Apa yang kamu susah dengan banyaknya duit? Agihkan saja. Betul lah, diagihkan semua. Wala yabqa indahu dirham. Tidak tersisa di biliknya 1 dirham. Beliau membeli tanah daripada Sayyidina Uthman bin Affan, harganya lebih kurang 700.000. Guna duit masa itulah. Dirham ke dinar ke dirham saja entah berapa sekarang. Kalau nilai 1 dirham itu berapa berapa dengan harga perak. 700.000 dirham dibeli dan selesai dibawa dihantarkan oleh pembantu Uthman bin Affan, diberi cash, tak ada bank masa itu. Kata Talha mengatakan tidak sepatutnya bagi ketika duit ada di dalam rumahnya, dia pun takkan aku nak risau pasal duit ada dalam rumah ini, apa yang berlaku kepada duit itu. Maka dia duduk di dalam rumahnya, panggil dia punya pembantu apa semua, hantarkan fulan, hantarkan fulan, hantarkan fulan sampai habis. Talhatul Jud, pemurah. Wahakala. Hidup di zaman beliau meninggal dunia dalam peperangan Jamal. Dibunuh oleh seseorang, dikatakan yang bunuh adalah Marwan Ibnul Hakam dalam kitab Safwatus Safwah. Falhasil adalah Talha bin Ubaidillah adalah salah seorang yang disanjung oleh Nabi SAW. Meriwayatkan hadis ini. Ja'a rajulun, datang seseorang daripada ahli Najd dan bertanya kepada Rasulullah dalam keadaan rambutnya itu tak kemas. Artinya datang daripada jauh. Dan kami tidak mendengar suaranya. Dia daripada jauh itu dah panggil kepada Rasulullah, tanya soalan daripada jauh sebelum sampai. Makanya tak dengar. Kami tidak mendengar. Pasal apa?
bertanyanya, nampak Nabi daripada jauh, dah panggil kepada Nabi, terus tanya. Kita pun tak dengar. Wala nafqahu ma yaqul, kami tak tahu apa dicakap. Sehingga menghampiri Rasulullah. Artinya ketika bercakap bila? Masa jauh daripada Nabi dah bercakap dulu. Kemudian dia bertanya tentang al-Islam. Daripada adab bertanya itu sudah kita boleh nampak tentang bagaimana dangkalnya atau rendahnya pengetahuan, ilmu dan adab orang ini. Bila mana seseorang itu dangkal ilmunya, kurang ilmunya, berasal daripada tempat yang jauh, bertanya satu soalan, jangan bagi jawaban yang susah. Jangan bagi jawaban yang menyusahkan, yang memberatkan kepada orang ini. Maka ketika ditanya oleh orang itu, Rasulullah tanya, beritahukan kepada aku tentang Islam. Nabi kata, salat 5 waktu. Nabi tak kata, salat 5 waktu, puasa, zakat, haji. Salat 5 waktu. Nabi diam. Walihada kalau kita berhadapan dengan orang yang masih dalam tahap jinak-jinak, jangan diberitahukan perkara yang susah di dalam agama. Belum apa-apa, baru nak jinak-jinak dengan agama, kita dah beritahu kamu kena khitan. Ataupun diceritakan hal-hal yang memberatkan kepada orang itu. Orang itu lari. Bagi tahu yang sedap-sedap dulu, yang enak-enak dulu, supaya orang itu boleh jatuh hati dulu dengan agama. Faham tu? Maka ditanya, apa itu Islam? Nabi kata salat 5 waktu. Orang itu tanya balik, adakah selain daripada 5 waktu yang patut saya buat? Nabi kata, tidak. Kecuali kalau kamu nak berbuat sunat. Nabi tidak mengatakan, ya, tambahkan dengan sunnah. Jawaban Nabi, tidak. Kalau dikatakan tidak, ringan atau tidak ringan? Ringan. Nabi paham bijak, khatibun nas ala qadri uqulihim, dan ini tarbiyah yang diajar oleh Nabi, bukan hanya isinya, tapi cara Nabi berhadapan. Kelas yang lalu saya bahaskan bagaimana Nabi marah kepada Mu'adz bin Jabal yang tegas. Pasal apa? Pasal nak jaga hati orang yang masih nak jinak dengan agama. Ada orang datang kepada Rasulullah meminta diberi banyak oleh Nabi. Ada orang yang dia baik, saleh, orangnya rapat dengan Nabi, minta tak dibagi oleh Nabi. Pasal apa Nabi bagi yang Nabi tak kenal, yang baru jinak dengan Islam dengan banyak, yang kenal lama tak dibagi oleh Nabi SAW. Nabi kata, aku bagi kepada orang ini supaya dia semakin jinak dan suka kepada Islam, tapi yang ini dah mantap Islamnya, ku serahkan dirinya itu dengan keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi bijak menempatkan tepat pada tempatnya. Maha guru daripada semua guru. Bukan ilmunya sahaja, tapi sistem pendidikan yang diajar oleh Nabi SAW. Dibaca macam mana orang yang datang bertanya. Datang kepada Rasulullah, seorang bertanya, ya Rasulullah, apakah amalan yang paling baik? Amalan yang paling baik? Nabi menjawab, salat tepat waktu. Ada orang lagi bertanya, ya Rasulullah, amal apa yang paling baik? Gal birrul walidain, bakti kepada orang tua. Orang lain pula tanya, ya Rasulullah, amal apa yang paling baik? Jihad fi sabilillah. Soalannya sama, jawabannya berbeza. Abdullah bin Abbas ditanya, apa hukum orang mencium istrinya tengah hari bulan Ramadan? Abbas bin Abdul Muttalib kata, tak apa. Orang lain pula tanya, apa hukum orang mencium istrinya tengah hari bulan Ramadan? Gal tak boleh. Soalannya sama, jawabannya berbeza. Khatibun nas ala qadri uqulihim. Yang tadi bertanya orang tua, yang kedua anak muda. Khawatir perkara yang lebih mendatangkan perkara yang membatalkan kepada puasa. Ini belajar daripada mana Abdullah bin Abbas? Daripada Rasulullah SAW. Datang orang tanya, amal apa paling baik? Birrul walidain. Orang lain tanya, apa amal paling baik? Jihad fi sabilillah. Amal apa paling baik? Salat pada waktunya. Yang pertama datang tak betul dengan mak bapaknya. Yang kedua datang malas untuk berjihad. Yang ketiga datang malas dalam salatnya. Diberikan jawaban sesuai dengan keadaan orang itu. Jadi letakkan ubat tepat pada penyakit. Lukanya itu di mana? Itu ubatnya letak di situ. Jangan luka di kaki letak di tangan.
dokter kena paham penyakit pesakit tu. Jangan bagi ubat dulu sebelum diperiksa penyakitnya apa. Faham tu? Hakadha. Maka diberitahu oleh Nabi apa? Salat 5 waktu. Adakah yang lain? Nabi kata tidak. Kecuali kalau kamu nak tambah. yakni uslubnya itu indah, cantik, tidak memaksakan, tidak memberatkan. Dalam ayat hadis sebelumnya, ini agama mudah. Siapa orang yang mempersulit tentang hal ehwal agama dalam amal ibadahnya, kemudahan akan mengalahkan kepada orang yang menyulitkan. Hada citra kepada agama al-Islam. Kemudian ditanya balik, adakah selain daripada kemudian Nabi menambahkan, kemudian puasa Ramadan. Kemudian orang itu tanya, ada lagi selainnya? Nabi kata tidak, kecuali bila mana kamu nak melakukan puasa yang sunnah, diam. Lalu bagi tahu zakat, tidak terus berkata puasa, salat, zakat. Langkah demi selangkah. Zakat, kemudian ada yang lain? Nabi kata tidak, kecuali kalau kamu nak melakukan yang sunnah, yakni dengan bersedekah. Dia mengatakan, sambil bangkit dia pergi tinggalkan Nabi, mengatakan, aku tak akan tambahkan dan tak akan kurangkan. Yakni, la sunnah, aku tak nak buat sunnah. La puasa sunnah, wala salat sunnah, wala zakat sunnah. Aku nak buat yang wajib saja. Puasa wajib, salat wajib, zakat wajib. Yang sunnah tak nak dibuat. Kata Nabi, "Qad aflaha wa abihi in sadaq." Kalau dia betul cakapnya, yang wajib dibuat, yang sunnah tak dibuat, tetap dia akan masuk syurga. Bukankah simple ini agama, mudah? Yang bikin sulit kita sendiri yang bikin susah. Faham Tom? Allah. Gerak satu hadis lagi. 3 hadis ini. Bab ittiba'il janaiz minal iman. Bab 32 menghadiri upacara pemakaman sebagai bahagian dari iman. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man ittaba'a janazata muslimin imanan wa ihtisaban wa kana ma'ahu hatta yusalli 'alayha wa yafragha min dafniha fa innahu yarji'u min al-ajri بقيراطين كل قيراط مثل أحد ومن صلى عليها ثم رجع قبل أن تدفن فإنه يرجع بقيراط. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, orang beriman yang menghadiri upacara pemakaman seorang muslim dan ikhlas dan berharap memperoleh pahala Allah Subhanahu wa taala dan berada di sana hingga ikut mensolatkannya, dan upacara pemakaman diselesaikan, ia akan pulang dengan memperoleh 2 qirat. Masing-masing qirat ukurannya sebesar gunung Uhud. Sedangkan yang hadir hanya sampai mensolatkannya memperoleh 1 qirat sahaja. Gerak. Bab khawfil mu'mini min an yahbata 'amaluhu wa huwa la yash'ur. Bab 33, ketakutan orang beriman adalah perbuatan baiknya dibatalkan sedangkan dia tidak menyadarinya. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Diriwayatkan dari Abdullah bin Mas'ud, mencerca seorang muslim adalah fusuq dan membunuh seorang muslim adalah kufur. An Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja yukhbiru bi lailatul qadri fatalaha rajulani min al-muslimin faqala inni kharajtu liukhbirakum bi lailatul qadri wa innahu talaha fulan wa fulan farufi'at wa asa an yakuna khairan lakum iltamisuha bis-sab'i wat-tis'i wal-khamsi. Diriwayatkan dari Ubadah bin As-Samit radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi menemui para sahabatnya untuk memberitahukan tanggal malam Al-Qadar, tapi di tempat itu terjadi perselisihan antara 2 orang muslim. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku kembali untuk memberitahukan kepada kalian tanggal malam Al-Qadar, tapi si fulan dan si fulan berselisih. Pengetahuan tentang itu pun raib. Aku lupa tentang itu, dan barangkali hal itu lebih baik bagimu. Carilah pada tanggal ke-7, ke-9 atau ke-5 pada 10 malam terakhir bulan Ramadan.
Aywa, hadis yang pertama dibacakan tadi berkenaan dengan mengikuti jenazah bahagian daripada iman. Tetap kita kembali kepada pembahasan yang sebelum-sebelum ini. Makna daripada iman bukan hanya terhad kepada keyakinan sahaja, walaupun itu adalah merupakan asas kepada keimanan seseorang, akan tetapi iman itu juga berkaitan dengan amal perbuatan ibadah. Salah satu daripada amal ibadah tersebut adalah mengikuti jenazah. Dikatakan orang mengikut jenazah dan salat diberi ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala satu qirat, yakni satu qirat sebesar gunung Uhud. Kalau menghantarkan sampai ke kubur, maka akan diberi ganjaran 2 qirat. Artinya amal perbuatan ibadah semakin banyak dilakukan oleh seseorang akan menjadikan semakin kuat keimanan seseorang itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga perbuatan maksiat yang dilakukan oleh seseorang akan menyebabkan kurangnya kualiti daripada iman, sehingga pada bab yang berikutnya diletakkan oleh Imam Al-Bukhari, kekhawatiran seorang yang beriman amalnya itu digugurkan oleh Allah Subhanahu wa taala, amal digugurkan, dihapuskan, dan imannya akan semakin berkurang. Tadi saya katakan iman akan bertambah dengan amal baik. Kalau amal baik dihapuskan, otomatis imannya akan berkurang. Di antara perkara-perkara yang menyebabkan amal perbuatan baik itu digugurkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah perbuatan caci maki dan juga perbuatan membunuh kepada orang Islam. Katakan sibabul mu'min fusuqun, sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun. Memaki orang Islam itu perbuatan fasik. Perbuatan fasik ini, fasik atau al-fisqu itu kedudukannya lebih berbahaya, lebih buruk berbandingkan kepada maksiat. Jadi darjat keburukan tertinggi itu adalah kufur. Yang kedua al-fisq atau fasik. Yang ketiga adalah maksiat. Jadi orang berbuat maksiat belum tentu dia fasik, tapi orang fasik pasti dia berbuat maksiat. Oleh karena yang demikian Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an membezakan 3 kategori, al-kufru wal fusuq wal isyan. Kufur, fisik, dan juga maksiat dibezakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa perbezaannya orang fasik dengan orang bermaksiat? Orang fasik adalah orang yang istiqamah berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya berterusan dia berbuat berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu fasik yang dia sentiasa berbuat maksiat, akan menyebabkan gelaran fasik kepada orang tersebut. Apakah fasik itu? Al-murtakib fil kabirah, orang yang berbuat dosa besar tidak bertaubat kepada Allah, atau yang melazimkan diri melakukan dosa kecil. yakni dia terus sengaja buat dosa kecil, bukan berbuat dosa menginsafi kalau itu dosa dan memohon ampun. Walaupun berkali-kali dia tergelincir berbuat dosa, menyadari itu dosa, memohon ampun kepada Allah, ini bukan fasik. Tapi orang fasik dosanya dosa kecil, tapi dibuat tak apa, dosa kecil je. Dia buat sengaja terus dan dia berterusan berbuat dosa kecil, ini termasuk adalah sifat kepada al-fasik. Al-isyan atau al-asi, orang yang bermaksiat, adalah orang yang tergelincir melakukan perbuatan maksiat dengan sengaja atau tidak, tapi tidak melakukannya dengan berterusan. Ini orang yang bermaksiat. Oleh sebab itu, jangan mudah melabelkan kepada orang lain fasik dan sebagainya, karena itu adalah merupakan antara kufur dan juga maksiat adalah al-fisqu. Walihada disebutkan oleh Allah 3 kategori, al-kufur, wal-fisq, wal-isyan. Sibabul muslim fusuq, memaki orang Islam itu perbuatan fasik, dan membunuhnya adalah perbuatan orang kafir, artinya menyerupai kepada orang kafir. Hadis ini diriwayatkan oleh Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Hadis yang terakhir daripada Ubadah bin Samit. Ubadah bin Samit salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berkulit hitam, sehingga dinampak oleh orang lain, khususnya orang yang berkulit putih, nampak seram. Orang kalau nak berjumpa dengan Ubadah bin Samit, pernah sekali ketika di zaman peperangan di zaman Sayyidina Umar bin Khattab, kalau tidak silap saya,
ketika berhadapan peperangan dengan Kristen, maka dihantarkan juru runding daripada kaum muslimin, beberapa orang diketuai oleh Ubadah ibn Samit. Dilantik untuk menjadi juru runding, berjumpa dengan Hercules. Hercules nampak Ubadah bin Samit macam apa itu, macam terkejut, macam jijik. Aku tak nak orang ini nak bercakap dengan orang ini, dia kata. Cari yang lain. Kata mereka 10 orang yang dilantik bersama dengan Ubadah bin Samit untuk berunding, mengatakan kami tidak setuju untuk melantik selain daripada orang yang dilantik oleh pengetua kami, yakni Ubadah ibn Samit. Hercules ketika berhadapan macam takut-takut tengok muka kepada siapa? Ubadah bin Samit, sambil memberi jarak, daripada jauh kamu sama nak bercakap dengan siapa? Hercules. Apa kamu nak? Ubadah bin Samit hanya 3 line saja daripada perundingannya. Baik engkau terima persyaratan yang kami nak tetapkan kepada engkau, sesungguhnya di belakang kami ada 10 orang lagi yang lebih hitam daripada aku, dia kata. Sudah banyak cakap sudah. Terus terima apa yang disampaikan oleh Ubadah ibn Samit. Dia kulit hitam, tubuh badannya tinggi. Masing-masing melihat daripada kacamata yang berbeza. Kacamata iman akan melihat ini adalah orang yang beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hada Ubadah ibn Samit. Menceritakan kalau Rasulullah keluar daripada rumahnya masuk ke masjid nak bagi tahu malam Lailatul Qadar itu bila. Keluar daripada rumah, masuk dalam masjid, nak bagi tahu kepada kaum muslimin yang berada di masjid. Nak bagi tahu ada 2 orang sedang bergaduh di masjid. Maka kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku keluar daripada rumah tadi nak bagi tahu kepada kamu bila malam Lailatul Qadar, tetapi aku nampak fulan dan fulan bergaduh. Ilmu yang Allah bagi tahu kepada aku untuk diberitahukan kepada engkau bila itu malam Lailatul Qadar diangkat balik oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Pegaduhan 2 orang Islam menyebabkan keberkatan yang Allah berikan kepada Rasulullah untuk dimanfaatkan oleh seluruh umat Islam akhirnya diangkat. Sebab siapa? 2 orang itu. Walaupun pada akhirnya Nabi mengatakan asa an yakunu khairan lakum. Moga-moga terjadinya ini, yakni diangkatnya oleh Allah, disembunyikannya dan dihilangkannya daripada ingatanku, mudah-mudahan membawa kebaikan. Memang di situ ada kebaikan. Dengan adanya orang semakin banyak untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan disembunyikan bila malam Lailatul Qadar, tetapi tentunya bila mana diberitahukan itu adalah lebih baik daripada tidak diberitahukan. Faham dong? Idan kata Imam Ibn Hajar mengatakan bagaimana perbuatan orang bergaduh 2 orang. Bergaduh itu bukan bergaduh pasal apa? Bergaduh pasal menuntut hak yang benar kepada orang yang berselisih dengan yang lain. Menuntut haknya. Bukan bergaduh pasal batil. Bukan bergaduh pasal jawatan. Bukan bergaduh pasal perkara yang tak ada nilai. Bergaduh tentang masalah yang hak menjadi hak kepada orang yang berselisih dengan yang lain. Hanya oleh kerana berlaku perbuatan itu di masjid, yang tidak sepatutnya menuntut hak adalah satu perkara yang diperbolehkan. Orang nak tuntut haknya, perkara yang boleh. Tapi oleh karena berlaku di masjid dan tidak sepatutnya perkara itu terjadi di masjid, menyebabkan keberkatan yang Allah beri kepada Rasulullah untuk dikongsi kepada kaum muslimin diambil balik oleh Allah Subhanahu wa taala. 2 orang bergaduh. Macam mana dengan kita zaman kita sekarang? Bukan bergaduh lagi. Di mana akan turun keberkatan? Tidak turun azab saja sudah merupakan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah. Semoga Allah lindungi kita semua daripada hukuman Allah Subhanahu wa taala. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah. Hati-hatilah kepada hukuman Allah yang bila mana menimpa hukuman itu bukan hanya menimpa kepada orang yang zalim saja. Kepada orang yang tidak zalim pun kena. Al-bala ya'um.
Bala hukuman kalau turun kena kepada semua. Masing-masing dibangkitkan mengikut niatnya nanti di akhirat. Fahamtum. Nas'alullah lana wa lakum al-afiyah min bala'id dunya wal akhirah. Allahumma ya kafiyal bala' ikfina al-bala' qabla nuzulihi minas sama'. Allahu a'lam.